kembali lagi bersama kami di sini di dalam rancangan Rampai Pagi. Seperti yang diberitahu tadi, kita akan bersama di dalam segmen Elit Rohani secara virtual di sini ya. Itu dengan tajuk kali ini dibawakan mengenai dengan pengendalian jiwa bersama narasumber kita ni, iaitu Dr. Hajah Masuriyati binti Haji Yahya selaku Timbalan Pengarah Pusat Penataran Ilmu dan Bahasa Universiti Islam Sultan Syarif Ali. Seperti dengan tajuk itu pengendalian jiwa, memang sesuatu yang mendalam maksudnya. Dengan itu kita teruskan bersama dengan Dr. Hajah Masuriyati pada pagi ini. Assalamualaikum Dr. Hajah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, apa khabar hari ini? Alhamdulillah sehat. Khabar Fakhrul dan juga Firzan. Kami sehat, alhamdulillah. Bersyukur masih lagi diberikan nikmat kesihatan dan juga bersyukur Bru Health kita ni masih hijau. Jadi boleh bergeraklah. Ya. Insya-Allah. Sudah serapan Dr. Hajah? Alhamdulillah, itulah topik awal pagi. Okey, baiklah Dr. Hajah Masuriyati, tanpa membawa masa, diteruskanlah pada pagi ini ya. Itu mengenai dengan pengendalian jiwa. Memang ada sesuatu yang mendalam mengenai dengan topik pada pagi ini. Jadi Dr. Hajah ya, apa yang dimaksudkan dengan pengendalian jiwa ini? Silakan. Ya, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tamim bil khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada para pendengar, para penonton di mana jua segmen ini dapat ikuti, semoga semuanya sentiasa di dalam peliharaan Allah jua. Okay. Baik, insyaAllah dalam segmen Elit Rohani kali ini saya akan bawakan satu tajuk iaitu pengendalian jiwa. Dan tajuk ini sebenarnya sangat penting juga untuk kita lihat semula. Mungkin tadi pernah sudah bercakap tentang ini mungkin, tetapi kita mungkin lupa juga. Tapi ada baik kita ni mengulang kaji sedikit. Maksud mujahadah nafs ataupun pengendalian jiwa. Baik. Dari segi pengertian, maksudnya pengendalian jiwa ini ialah kita ni mengawal diri dalaman kita ni. Itu maksudnya. Kita ni mengawal diri dalaman kita ni, ataupun kita dikontrol dalaman kita ni sendiri. Okay. Dan perkataan mengendali jiwa ni, pengendalian jiwa ni kalau dirujuk ke dalam bahasa Arab, ia adalah mujahadah nafs. Mujahadah nafs tu maksudnya. Jadi dua perkataan ni, mujahadah itu bermaksud usaha bersungguh-sungguh. Okay? Kemudian nafs itu adalah merujuk kepada jiwa dalaman kita ni ataupun nafsu. Itu di antara definisi yang boleh saya berikan mengenai dengan pengendalian jiwa. Iya. Dan apabila kita memperkatakan tentang jiwa ni, mesti ada saranan, bukan lagi saranan lah, dalil daripada Al-Quran dan juga Sunnah. Mungkin dapat dikongsikan ni, Dr. Hajah. Baik, sebenarnya mujahadah nafs ni sebenarnya ia adalah memang mengawal diri dalam diri sendirilah. Kita berjuang, berusaha bersungguh-sungguh sebenarnya. Dan bila kita lihat perkataan mujahadah nafs ataupun pengendalian jiwa tu, kita ni nampak di sana sepertinya berlaku sesuatu perkara yang di luar kawalan kita ni, maka perlu dikendalikan. Jadi kalau kita ni mengendalikan, maka dia akan merosakkan jiwa kita sendiri dan akan melahirkan akhlak yang mungkin kurang elok lah. Macam itu. Jadi berdasarkan daripada firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Anqabut ayat 69, terjemahannya ialah dan orang-orang yang berjihad untuk mencari keredaan kami, kami akan tunjukkan kepada mereka jalan-jalan kami, dan sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang sentiasa berbuat kebaikan. Hadis Rasulullah SAW di mana baginda Rasulullah SAW juga pernah bersabda, mujahid adalah orang yang berjihad terhadap dirinya. Jadi perkataan jihad di sana melawan hawa nafsu, artinya kita perlu mengendalikan dirilah di sana. Jadi sabda Rasulullah itu adalah merujuk kepada berjihad melawan hawa nafsu.
Dan ada satu lagi di mana baginda Rasulullah SAW juga pernah bersabda ketika kembali balik daripada sebuah melawan musuh yang kecil ataupun dalam perang Badar. Jadi melawan kaum kafir Quraisy waktu itu. Jadi bila pun berkata bersabda katanya kami ini menuju perang yang besar. Selepas tamat daripada perang itu katanya akan menuju kepada perang yang besar. Lalu sahabat itu bertanya, kata sahabatnya, wahai Rasulullah, apa yang engkau maksudkan dengan perangan yang besar? Rasulullah pun menjawab, katanya, lepas katanya selesai perangan yang sebenar itu melawan musuh, maka katanya akan bertemu lagi dengan satu peperangan iaitu di mana memerlukan kita ni memerang melawan hawa nafsu. Jadi dilihat di sini bahawasanya melawan ataupun melawan musuh itu mungkin lebih jelaslah nampak besar punya peranan. Tapi sebenarnya apabila kita mendepani perkara berkaitan dengan jiwa, mendepani permasalahan jiwa, maka di sana memerangi keadaan jiwa kita itu akan lebih besar lagi dia punya tugasan yang perlu kita ni kerjakan. Sama artinya kita ni berperang melawan hawa nafsu. Jadi mungkin boleh yang dapat saya contohkan di sini barangkali serba sedikit apa yang dikatakan dengan pengendalian jiwa dari segi contoh lah. Mungkin kita boleh contohkan pengendalian jiwa ni ialah macam misalnya kalau orang yang mudah marah, jadi mudah marah tu artinya dia dapat mengawal marahnya, orang dapat mengawal emosinya. Contoh. Kemudian mungkin contoh yang lain, mungkin kita lihat ialah kalau kita ni kurang sabar apabila ditimpa musibah ataupun apabila kita ni diuji. Pun dikatakan memerlukan kita ni mengendalikan jiwa. Sebenarnya di sana mujahadah ataupun pengendalian jiwa itu sangat berfungsi, sangat berperanan sebenarnya. Itu adalah beberapa contoh yang boleh saya kongsikan mengenai dengan pengendalian jiwa yang disebut dalam bahasa itu adalah sebagai mujahadah an-nafs. Itu dia mengenai dengan pengendalian jiwa. Kalau orang tadi selalu tanya dengar jiwa kacau. Lebih-lebih lagi dengan keadaan di negara kita ni, seluruh dunia dengan terjadinya pandemik COVID-19 ini ya. Jadi bukan saja dalam pandemik ini sebetulnya, sehari-harian pun tadi ada orang gangguan jiwa tu ataupun sebagai contoh tadi nafsu. Kalau sekiranya orang ini contoh saja, kononnya akan berdayat, menjaga kesihatan, jaga makan, tapi jiwa kacau ataupun terganggu jiwa tu melihat makanan yang banyak, ahli keluarga makan tergugat ke jiwa tergugat. Jadi tapi kan kadang-kadang apabila kita memikirkan tentang tergugatnya jiwa ni, ya tentu Hafizah, Dr. Raja, kalau tadi kan mengongsikan sedikit, kadang-kadang orang yang tergugat jiwa ni indah sadar kadang-kadang jiwanya tergugat. Jadi macam mana tu kalau ia kan menyadarkan dirinya bahawanya aku rupanya ada sifat pemarah rupanya kedekuan ni. Jadi macam mana untuk menyadarkan diri kita ni bahawa kita ni itu ada gangguan jiwa sebenarnya. Kadang-kadang apabila kita ni sudah terbiasa dengan sifat kita ni yang suka marah, suka emosi. Macam mana tu Ustazah? Dr. Raja, apa saranan Dr. Raja? Adakah kita ni harus mesti mendengar teguran daripada pasangan kita nikah ataupun kawan kita nikahnya? Kau rasa kau ni pemarah kah atau apa? Macam tu. Apa sebenarnya ni Dr. Raja? Silakan. Okay, baik. Bagi menjawab soalan yang dikemukakan oleh Fahul, mungkin kita pernah mendengar apa yang dikatakan oleh musuh itu sebenarnya adalah satu yang benar. Mungkin kita pernah mendengar perkataan seperti itu ataupun nasihat seperti itu. Jadi kalau kita ni ada musuh, musuh itu berkatakan sesuatu tentang hati, maka itu adalah kata yang benar daripada hatinya. Artinya yang sebutnya itu adalah benar. Kalau kita ni kan mahu tahu siapa, dengarlah apa yang dikatakan musuh kita ni. Wah, itu dia. Benar pasal itu, tadi berkawan, jangan dengar cakap saya barangkali. Benar. Tidaklah. Itu salah satu contoh. Jadi Ustazah tadi diberikan contoh ya bagaimana pengendalian jiwa ini. Dan juga mungkin boleh Dr. Hajah memberikan contoh ataupun tips ya bagaimana cara menerapkan pengendalian jiwa dalam kehidupan seharian kita ni Ustazah ataupun kalau Dr. kita ni sudah sadar yang katanya itu pemarah, kalau sudah sadar tadi itu mudah jiwa kacau dan sebagainya. Jadi macam mana untuk tadi mengubah diri itu? Ya.
Baik, kita ni dapat juga menafikan memang adalah sebahagian orang yang mungkin pemarah, mungkin terlalu beremosi ataupun terkadang disebabkan beberapa tekanan maka membuatkan dia marah, kemudian membuatkan dia terlalu beremosi. Terkadang kita ni yang indah perpedahan pun orang sekali pun tekanan. Benar. Baik, indah kenapa? Sementara kita ni faham dengan sifatnya yang sudah maklum bahawasanya itu pemarah, terlalu emosi, kita ni terima sahaja, terima sahaja, tidak mengapa. Penting kita ni pada saat itu kita ni mampu mengawal diri kita ni sebenarnya. Kita ni mampu mengawal diri kita ni sebenarnya, artinya kita ni tu indah pelang lagi melawan dengan marahnya tu, kita melawan marahnya, kita ni biarkan dia put down seperti itu. Jadi kenapa? Yang penting pada saat itu adalah kita ni sendiri. Kita ni sendiri sebenarnya. Jadi tidak perlu kita ni. Sebab kita sudah faham akan sifatnya yang pemarah, yang terlalu beremosi. Jadi kita tidak perlu melayaninya. Jadi yang penting pada saat itu adalah jiwa kita sendiri. Andai kata kita mampu mengendalikan jiwa kita ni waktu itu, semestinya kita ni adalah orang yang sabar pada waktu itu. Andai kata ianya marah kita ni, artinya kita ni hendaklah bersabar waktu itu dan mungkin itu adalah lebih baik atas diri kita ni sendiri. Dan mungkin satu contoh yang lain juga mungkin boleh saya tunjukkan juga macam mana kita ni menyerapkan mujahadah nafs ni dalam kehidupan kita ni seharian. Kita ni berdepan dengan sifat orang yang marah, orang yang suka beremosi. Kalau kita ni berada dalam satu situasi pejabat, yang mungkin pejabat itu biasa kita ni lihat sebagai keadaan yang di mana harta kekayaan orang lain mungkin bertinggalan di situ, ada di situ. Setentunya adalah satu kesempatan kan untuk orang yang mungkin kalau jiwanya ataupun hatinya yang kurang baik sifatnya, mungkin saja ia akan mencuri barang tersebut. Jadi andai kata kita ni boleh mengendalikan jiwa waktu itu, maka kami tidak akan melakukan hal tersebut. Jadi waktu itu kita ni menang dalam situasi itu. Artinya berapa banyak pun barang yang ada dalam pejabat, sementara kita ni boleh mengendalikan jiwa kita ni, insyaAllah kita ni tidak akan terpengaruh dengan berapa banyak pun benda yang ada ataupun yang ada di dalam pejabat yang mungkin boleh memang membuka kesempatan kita ni mencuri kah, menyelewengkan barang tersebut kah, ataupun sebagainya. Jadi dalam hal ini kalau kita ni berjaya mengendalikan diri, alhamdulillah kita ni bersyukur bahwasanya Allah telah menyelamatkan kita ni sebenarnya dan menyelamatkan jiwa kita ni, melihara jiwa kita ni untuk tidak melakukan perkara-perkara yang mungkin boleh saja merosakkan jiwa dan akhirnya akan memburukkan akhlak kita ni sendiri. Jadi dalam hal ini ada beberapa contoh yang mungkin boleh kita ni ambil perhatian lah. Yang penting pengendalian jiwa di sini adalah kita ni yang mengendalikan jiwa kita ni sendiri dan seberjauhkah berjaya kita ni mengendalikan kita ni sebenarnya. Itu dia mengenai dengan apa cara menerapkan pengendalian jiwa dalam kehidupan seharian. Memang ni orang tidak mudah. Senang bercakap tapi tidak mudahlah dipraktikkan. Tapi walau apapun kita kena berusaha sama-sama itu kita sebagai seorang yang muslim. Jadi kita ni cubalah dengan membuat dengan membaca ayat suci Al-Quran barangkali berzikir supaya mendapat ketenangan jiwa tersebut. Ataupun kadang-kadang dengan berdiam diri pun ia dapat meredakan suasana. Kalau kita ni dapat meredakan suasana di antara kita sama sendiri, tetapi mungkin diri kita ni dapat meredahkan. Kita ni sendiri yang meredahkan diri kita ni sendiri. Itu antara satu usaha dan memang pun untuk mengendalikan jiwa ni memang memerlukan usaha yang berterusan kerana mood kita ni berbeza-beza. Walaupun kita ni nyata orang dikenali sebagai orang yang ini minta maaf ni Dr. Raja, walaupun misalnya di mata orang ramai kita ni dilihat sebagai baik dan sebagainya, tetapi ada kalanya orang baik ni dia dapat terkacau juga. Jadi emosi ni harus kita ni sadar, ada waktunya kita ni akan terganggu. Jadi macam mana agaknya saranan daripada Dr. Haja sebagai orang, sebagai manusia lah yang sememangnya
terbuka dengan sifat banyak kekhilafan, ya. Petani mempertahankan jiwa petani, mendamaikan diri petani sebanyak selama yang mungkin. Mungkin Dr. Raja dapat mengungsikan satu tips yang istimewa. Baik, dalam petani menerapkan pengendalian jiwa. Dalam usaha kita ni mengendalikan jiwa kita ni, nama jiwa mengendalikan jiwa. Bukan satu perkara yang mudah, senang. Okay. Tetapi disebutkan pengendalian itu adalah merupakan usaha yang sangat bersungguh-sungguh. Memang kita ni punya niat yang berusaha. Niat kita ni memang untuk mengendalikan jiwa kita ni lah sebenarnya. Sementara sudah kita ni tahu bahawasanya kita ni punya sifat yang pemarah, mungkin jadi kita ni berusaha untuk mungkin mengurangi ataupun mengimbang-imbangi keadaan ataupun sifat pemarah kita itu sebenarnya. Jadi sebenarnya kalau kita lihat ada hikmahnya, kalau kami biasa dapat mengendalikan jiwa kita itu, pertamanya kita ni mungkin akan mendapat oleh keredaan Allah Subhanahu Wa Taala, dan kita ni akan merasa akan mendapat bahagian yang hakiki sebenarnya. Dan sebagai kesimpulannya ialah pengendalian jiwa ini adalah merupakan satu perkara yang sangat penting untuk kita ambil perhatian, sebab ia akan mengendalikan jiwa kita sendiri yang akan nantinya memberikan implikasi kepada akhlak kita ni, dan kalau kita terlebih daripada di luar kawalan mungkin akan berimplikasi kepada perkara dosa atau perkara yang mungkin kita perlu hindari sebenarnya. Jadi kalian dapat saya kongsikan mengenai dengan pengendalian jiwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.